Mepet kali ke kanan, kanan, kanan. Maju, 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 bawa kanan, maju, bawa kanan, maju. Up. Terus. Balas, balas, balas. Lurus. Kanan. Lurus, balasnya. Kanan, kanan, terus kanan. Kiri, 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 kiri. Up. Up. Terus, terus. Balas, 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 balas. Balas, balas. Balas kirinya. Balas. Balas lagi. Lurus. Lurus ke sini, hei, ikan. Up. Gus, jadi mainnya. Sendal aing di mana, Mawar? Ini ngirin. Siap. Lagi kaget dia ini. Gagah dia ini. Saya aing ngerasa sana dia. Biasa dia gagal. Woi. Ayo isi air panas ini lama. Hah? Atau iya pari kesorot dia. Kayak disamukin video sama pabari tinggal di edit doang. Gak kira-kira nanti cik lengan.